Sikim. Japan China mo, terus kita balik. Training. China. Out of country. Mana ke? Jadi tak kau borop jaga, borop dia. Bulan itu ni maju, kita ke. Wah, monakan ya ni sini jauh ke. Ame se, Himalaya perubat turi kilo. Ah, pada je dekat nu perubat nu perubi, bila. Dekat lori dah kelak. Aye. Pada di je. Arah mir jauh ni mabe. Ini adalah Darjeeling. Darjeeling jauh juga. Darjeeling. Ini adalah tuh sumpah tinggal di sini. Birmo tintari, hari musim. Baik, boleh ni hari musim baru. Gor ada yang phone kor, takkan hal jadi punya. Nasib tak pun. Ah? Kena ni ada yang mudah pun boleh jalan. Sanda mesti kuji berasuki ulang. Oh, bapa boleh. रोशीरे फिर चढ़ूँ फिर रोशीरे फिर चढ़ूँ यार बेल बेल देने बांसुंगे रोशी बेल डायरी फिर भी जन पुलिया सुन रही मुर्चा रोशे मुर्चा यहाँ ता किड़ी जुड़ा गोले पुआ गो तो जीवन असल आपास पता लग जुगे इधर आठ दिन या ट्रेनिंग तिलक नहीं